Assalamualaikum dan salam suratku sayang bersama saya Fatin Syaira Rosti. Tumpuan berita, masyarakat sentiasa memandang tinggi peranan guru dalam melahirkan modal insan yang diperlukan di Sarawak dan juga Malaysia secara amnya. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg berkata, oleh itu warga pendidik harus peka terhadap segala perubahan mengikut perkembangan semasa agar sentiasa relevan dalam dunia pendidikan. Beliau berkata demikian melalui teks ucapan yang dibaca oleh Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Roland Sagah Wiin pada Majlis Makan Malam Conference Dui Tahunan ke-26 Sarawak Teachers Union STU bertempat di Hotel Grand Margarita di Kuching pada Sabtu. Pada masa kini, Sarawak memerlukan guru yang boleh berupaya untuk membina keupayaan dan kompetensi murid dalam bidang subjek STEM, sains, teknologi, engineering dan matematik. Kita mahu Sarawak mempunyai kuasa cyber dan kognitif, cyber power dan brain power, khususnya untuk meningkatkan martabat dan marwah serta menggerakkan Sarawak untuk melangkah maju menjelang tahun 2030. This is a very tall order. We have only 7 years left. Mengulas lanjut, beliau berkata kewujudan STU adalah untuk membantu menjaga kebajikan para guru dan menjadi perhubung antara guru dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi menjamin kesejahteraan serta kejayaan pelaksanaan polisi pendidikan di sekolah. Rakyat Sarawak sangat mengharapkan agar para pendidik di Sarawak bergabung dengan tenaga bersama dengan Yayasan Sarawak dan Ministry of Education, Innovation and Talent Development, MEITD ataupun MIT, memberi sokongan mereka Sarawak dalam membangunkan potensi supaya mereka nanti dapat menikmati kelangsungan kemajuan dan kesejahteraan di negeri Sarawak. Dimiri pula, kerjasama dan bantuan kewangan yang dihulurkan sektor swasta, syarikat berkaitan kerajaan dan pertubuhan bukan kerajaan NGO serta individu kepada tabung bencana Sarawak COVID-19 telah banyak membantu rakyat Sarawak sepanjang pandemik COVID-19. Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata kerajaan Sarawak dalam pada itu menzahirkan penghargaan kepada semua penderma yang telah sama-sama membantu menjayakan misi kemanusiaan dalam memerangi dan membanteras COVID-19. Jelasnya, selain kewangan, bantuan lain turut dihulurkan dari segi perkhidmatan kesihatan dan tenaga kerja. Katanya lagi, kerjasama dan sokongan semua pihak telah membolehkan usaha menyelamatkan rakyat berjaya mencapai objektifnya. All in all, SDMC has received Ringgit Malaysia 28 million in financial donation from various entities. The private sector and business community consisting of 35 donors have donated a sum of Ringgit Malaysia 16.7 million. While the collection from various government departments and GLC donated 11.16 million. And NGO give Ringgit Malaysia 172,400 ringgit to Sarawak Disaster COVID-19 Fund. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Penghargaan Barisan Hadapan COVID-19 Zon Utara di Hotel Pullman Miri pada Sabtu. Terdahulu, beliau yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak mengucapkan terima kasih kepada pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri, Datuk Sri Lee Kim Shin dan ahli-ahlinya yang bersama membantu memastikan wabak COVID-19 di Miri dapat dibendung. Penghargaan juga diberikan kepada ahli-ahli JPBB Bintulu dan Limbang yang turut sama memastikan masyarakat di kedua-dua bahagian itu selamat daripada dijangkiti COVID-19. Northern Zone is one of the most difficult area. Datuk Sri Lee Kim Chin and the team have to work out working together with the
fire and rescue department, with the military, with the medical department, to make sure that semua rakyat di kawasan zon ini dapat diberi vaccination. Dalam pada itu, Dato' Ahmad Douglas juga telah menyampaikan sijil penghargaan kepada semua jabatan, agensi kerajaan dan syarikat serta NGO yang telah sama-sama membantu membanteras penularan COVID-19 di zon utara ini. Sementara itu, Datuk Sri Lee dalam ucapannya berkata kerajaan negeri di bawah pimpinan Premier Sarawak, Datuk Patinggitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sentiasa mengambil berat terhadap kesihatan rakyat Sarawak terutamanya sepanjang pandemik COVID-19. Menurut Datuk Sri Lee yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak, semangat keprihatinan, dedikasi, bertanggungjawab dan bekerja keras Premier Sarawak dapat dilihat apabila beliau telah meluluskan pelbagai langkah kesihatan dan ekonomi bagi memastikan kesihatan dan kebajikan rakyat dijaga. He made fast decision to pay to purchase face masks, PPEs, vaccines, medications such as Paxlovid, additional hospital equipment, set up field hospital, etc. He also approved to pay for the hotel quarantine expenses of all Sarawakians. And this is only done by our Sarawak government, and no other states in the country are doing this. I think we are very fortunate to be Sarawakians. And to lessen the financial burden of the people, to date, our Premier has already approved BKSS 1.0 up to BKSS 9.0. Dalam pada itu, Datuk Sri Lee turut mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada individu, organisasi, syarikat, NGO serta masyarakat Miri di atas komitmen mereka dalam membantu sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Laporan seterusnya, Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan telah menghadiri mesyuarat Jawatan Kuasa Kerja Sosioekonomi JKSE bilangan kedua yang diadakan secara atas talian pada Khamis. Mesyuarat yang dipengerusikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Sri Mustafa Mohamed tersebut turut disertai Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, beberapa Menteri Persekutuan serta wakil dari Negeri Sabah. Mesyuarat selama lebih kurang 2 jam itu membincangkan pelbagai isu antaranya berhubung projek pembangunan di Sarawak dan Sabah termasuk mengenai pendidikan. Untuk rekod, JKSE merupakan jawatan kuasa kerja yang ditubuhkan di bawah Majlis Khas Perjanjian Malaysia 1963 MA63 bagi memperhalusi tuntutan serta hak-hak Sabah dan Sarawak. Berita selanjutnya, program Aram Bergempuruk Unit Komunikasi UMNO Sarawak UKAS yang diadakan di rumah Peter Kilas Selidap Bintango menjadi wadah penting dalam merapatkan hubungan antara masyarakat dan pemimpin tempatan. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS Dato' Abdullah Saidol berkata melalui penganjuran program kemasyarakatan itu, inisiatif-inisiatif baru yang dilaksanakan oleh kerajaan dapat dikongsikan kepada rakyat menerusi kehadiran agensi-agensi yang terlibat. Kita mengadakan program masyarakat bersama agensi dan juga pemimpin tempatan sempena menyambut Hari Kebangsaan dan juga sekarang kita berada dalam bulan sambutan Hari Malaysia. Jadi atas semangat kedua-dua perayaan ini, kita mengadakan program di sebuah rumah panjang di kawasan Selidap ini bersama juga dengan ketua masyarakat, ketua kaum yang lain dan juga wakil rakyat, Datuk Ding sini dan semua yang ada hadir sini, ialah untuk merapatkan silaturahim antara pemimpin dan masyarakat tempatan dan juga kita membawa agensi-agensi daripada Jabatan Kebajikan, daripada UKAS sendiri, daripada Jabatan Kesihatan pun ada datang pada hari ini. Objektif utamanya ialah untuk mendapat maklumat terbaru tentang inisiatif kerajaan. Bukan itu sahaja, tapi paling penting program hari ini ialah untuk merapatkan persefahaman, keakraban dan kemesraan antara pemimpin-pemimpin.
Beliau berkata demikian dalam sidang media pada program Aram Bergempuru UKAS yang dianjur bersama Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Dun Semop dan Seberkas Meradong di Rumah Peter Kilas Selidap Bintango pada Sabtu. Menurutnya lagi, persefahaman baik antara rakyat dan agensi sangat mustahak bagi membolehkan projek yang dirancangkan dapat dilaksanakan dengan baik dan lancar. Kita juga ada wakil daripada pihak PDRM dan sebagainya dengan agensi kerajaan, pejabat daerah, majlis daerah supaya persefahaman ini penting, keakrapan ini penting supaya banyak perkara usaha kita untuk membangun negeri, projek-projek kecil dapat dilakukan dengan baik. Bila konsentrasi kita ialah bila tidak ada isu-isu kecil-kecil yang perlu kita selesaikan. Jadi ini antara inisiatifnya lah. Terdahulu semasa berucap, Dato' Abdullah yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Semop mengumumkan berita gembira kepada penduduk di Rumah Peter Kilas selepas bersetuju menyalurkan peruntukan projek transformasi luar bandar RTP berjumlah RM400,000 untuk menaik taraf jalan masuk ke rumah panjang berkenaan. Peruntukan itu adalah tambahan kepada peruntukan yang disalurkan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB berjumlah RM400,000 untuk projek berkenaan seperti yang diumumkan oleh Ahli Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab sebelumnya. Dan satu lagi jalan masuk ya, YB Yusof tadi sudah RM400,000. Tapi saya dimaklumkan cuba di bahagian depan tu aja. So mungkin untuk makluman semua ada sudah kelulusan sebanyak RM400,000 dari jalan besar sampai masuk. Saya itu pun saya tidak tahu sampai mana tu. Jadi saya serahkan kaunsel Tuan DO untuk menguruskan ini nanti. Mungkin peruntukan ya akan dimasuk ke kaunsel, kaunsel kaunsel lah atau jeraya ya. Tapi YB Yusof tadi yang ngetar di situ. Tapi untuk makluman semua yang jalan daripada jalan besar masuk situ yang sempit tadi tu, mungkin dibesarkan tapi bukan belum ditarkan lagi. Mungkin di angkat batu dulu lah supaya dia naik tinggi sikit supaya tidak banjir di situ. Itulah antara yang akan kita lakukan. Cuma dalam keadaan cuaca yang tidak menentu ini, bila start kerja itu saya tidak boleh janji. Saya serahkan kepada agensi kerajaan untuk menunaikan. Mengulas perkembangan lain, Dato' Abdullah berharap penduduk di situ memberikan sokongan penuh kepada calon gabungan parti Sarawak GPS pada pilihan raya umum PRU ke-15 nanti. So kita harap di sini saya dengan Ding, Wabi Yusof, Encik Disrikai ini, Dato' Len, dan saya harap ahli parlimen Sarikin ini wakil GPS juga. Bolehlah kali ini kita bagi sokongan kepada ahli parlimen Sarikin daripada GPS. Beliau juga menyeru kepada masyarakat di situ agar mengekalkan perpaduan kerana ia sangat penting untuk membangunkan negeri ini. Dalam pada itu, Dato' Abdullah berkata Bintango akan berubah wajah dengan pelbagai pembangunan sedang rancak dilaksanakan di situ. Dalam hal ini, beliau berkata Sarawak bertuah kerana dipimpin oleh Primer Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg yang gigih mencari dana untuk memajukan negeri ini. Jadi inilah antara usaha kita. Negeri kita negeri besar, paling besar ini sama sebesar negeri di sebesar Semenanjungnya. Jadi itu harus kita faham. Jadi nasib baik kita dapat ketua menteri yang pandai cari duit. Kita banyak gunakan duit kita sendiri. Jadi yang penting kita di sini ialah seperti dalam lagu Sarawak tadi. Apa nama lagu kita? Ibu Pertiwi Ku. Dalam lagu Ibu Pertiwi Ku, ada satu rangkap dalam lagu Ibu Pertiwi Ku. Dalam lagu yang ada bisik nyebut, kita harus bersatu, nah? Ini kita harus berusaha dan kita terus berbakti. Betul, nah? Kita bersatu, kita berusaha dan kita berbakti. Dalam ucapannya, Dato' Abdullah turut mengumumkan sumbangan projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM74,300 untuk membaik pulih jeti di Rumah Peter Kilas. Selain itu, beliau turut menyumbang dana MRP kepada JKKK Rumah Peter Kilas berjumlah RM6,000, Kelab Rekreasi Majlis Daerah Meradong dan Julau sebanyak RM5,000, Seberkas Cawangan Meradong sebanyak RM5,000, Kelab Ukhuwah Meradong sebanyak RM3,000, Kelab Belia Seberang Bintango sebanyak RM1,000 dan Persatuan Tuai-Tuai Rumah Meradong sebanyak RM5,000.
Sementara itu, ADUN Meradong Datuk Ding Kuang Hing yang turut hadir dalam program tersebut memuji inisiatif UKAS kerana menganjurkan program berkenaan. This is indeed a very good program because give us opportunity to meet the people at the grassroots level. So I'd like to thank UKAS for inviting me here today so I can witness all the various activities being carried out in this program today. And this is even more meaningful when we are going to celebrate the Malaysia Day on the 16th of September. Beliau turut berkesempatan memberi peruntukan MRP berjumlah RM2,000 kepada Biro Wanita Rumah Pita Kilas. Dalam pada itu, program Aram Bergempuruk Anjuran Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bersama Pusat Khidmat Dun Semop dan Seberkas Meradong di Rumah Pita Kilas Bintango menyerlahkan keutuhan perpaduan rakyat majmuk di negeri ini. Program dirasmikan Timbalan Menteri di Jabatan Primer Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS merangkap ADUN Semop, Dato' Abdullah Saidol dan dimeriahkan dengan kehadiran Ahli Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab, ADUN Meradong, Dato' Ding Kuang Hing, Timbalan Pengarah UKAS Samuel Simon, isteri Dato' Abdullah Saidol, Dati Nora Ashikin Ibrahim serta tetamu-tetamu lain. Antara objektif program adalah untuk menghebahkan peranan UKAS dan sebagai platform libat urus UKAS dengan komuniti akar umbi. Program dimulakan dengan aktiviti senam aerobik bersama penduduk yang diadakan di perkarangan rumah panjang. Program turut dimeriahkan dengan aktiviti sukaneka dan juga pertandingan mewarna untuk kanak-kanak, penyampaian sumbangan beg sekolah dan alat tulis serta berhibur bersama artis tempatan. Manakala, UKAS juga mengadakan pameran bagi menjelaskan peranan dan pengoperasiannya kepada masyarakat umum. Selain itu, Jabatan Kesihatan Malaysia dan Jabatan Kebajikan Masyarakat turut membuka kaunter untuk tujuan saringan kesihatan dan juga memberi penerangan kepada orang ramai berkaitan inisiatif kerajaan termasuk Kenyalang Golkad KGC. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Fatin Syairah Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta, salam UKAS.